durian Kita mati Orang masih makan buah itu Maka kita dapat pahala Pokok yang ditanam Dalam hadis kata Gharasa nakhlan menanam pokok kurma Itu di negara Arab Dia disebut Tentang perbincangan baca Quran Kepada si mati dalam syarahnya Panjang lebar Perbincangan dia Tak boleh nak baca dah, Kerana masa pun tidak mengizinkan di samping itu kita baca tentang benda yang boleh kita buat setelah mak ayah kita mati Menunaikan janji ibu bapa kita Menghubungkan silaturrahim dengan adik beradik kepada ibu bapa kita Memuliakan kawan-kawan kepada ibu bapa kita Kita meletakkan pokok atas kubur bapa ibu bapa kita Pokok yang hidup Di kepala mayat, di kaki mayat Letak pokok yang hidup pokok itu bertasbih Mudah-mudahan beri mudah, mudah, manfaat Kepada ibu bapa kita yang dikuburkan Letak batu-batu yang hidup Atas kubur bapa kita Batu itu berzikir Bertasbih Ibu bapa kita dapat manfaat Dalam sunan Abi Daud ada Dalam kitab Muni ada Letakkan batu Atas kubur Batu-batu sungai ke Batu-batu hidup Letak Jadi manfaat pokok, Zikir daripada pokok Nabi SAW meletakkan pokok kurma di atas pelepah kurma di atas kubur dua orang tu dan meletakkan batu-batu yang hidup. Boleh tengok dalam ulum al-muhtaj atau dalam kitab al-hadith talibin dan kitab al bagaimana disunatkan sedemikian. Masalah tidak mengizinkan ada lagi yang disebut oleh ulama tentang manfaat-manfaat yang boleh didapatkan oleh orang mati seperti doa seorang muslim yang lain kepada dirinya ayat kita contoh tadi ayat surah al-hasyr seperti tolong bayar hutang atau puasa nazar ataupun yang ketiga bayar hutang keluarga kita mati yang belum bayar hutang kita tolong bayar hutang kepada dia juga memberi manfaat kepada si mati anak yang soleh yang melakukan amalan dapat manfaat kepada si hadis kata in abdiya akal rajul min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi rawahu abu daud wa nasai wa tirmidhi wal wa al-wadari wa numajah wa al-hakim wa talisi wa ahmad wa gairuhum sesungguhnya sebagus-bagus apa yang dimakan oleh seseorang itu daripada usahanya sendiri dan sesungguhnya anaknya merupakan min kasbihi usahanya sendiri itu yang keempat yang ke oh panjang ni perbahasan ni banyak. Yang kelima ia meninggalkan kesan-kesan solehah. Kesan-kesan yang baik yang dia pernah dia lakukan di dunia. Berdasarkan ayat 12 surah Yasin wayakunaktu ma qaddamu wa atharhum. Kami lakukan apa ibadat yang mereka dahulukan lakukan dan kesan-kesan mereka. Kesan-kesan mereka itu seperti sedekah jariah, wakaf. Ataupun ilmu yang diambil manfaat, ataupun anak yang soleh yang mendoakan kepada mereka, ataupun <coughs> uh, ilmu yang disebarkan, ataupun Al-Quran yang diwakafkan, masjid yang dibina, rumah, persinggahan orang musafir yang dibina, sungai yang digali, sedekah yang dikeluarkan ketika dengan hartanya ketika sihat dan hidupnya, pokok yang ditanam, kita tanam pokok. Pokok durian kita mati Orang masih makan buah itu Maka kita dapat pahala Pokok yang ditanam Dalam hadis kata Gharasa nakhlan menanam pokok kurma Itu di negara Arab Sebab kita sebarang pokok yang kita tanam Yang diambil manfaat ketika kita masih hidup Dan setelah kita mati Masih diambil manfaat Daripada pokok itu kita dapat pahala Itu di antara Yang boleh kita ketahui dan kita amalkan dan kita sebarkan. Jadi ada pepatah yang ditulis dari Indonesia saya tengok ditulis dia kata jangan jadikan pahalamu terus hidup walaupun kamu telah mati. Jadikan pahalamu terus hidup walaupun kamu telah mati. Maksudnya kita dah mati tapi pahala masih berjalan dan dan berterusan sampai kita dapat Henti-henti sehingga hari kiamat Bagaimana nak dapat Sedemikian kita wujudkan Beberapa perkara Yang disebutkan oleh ulama Seperti kita membina masjid Orang bina masjid 1 juta ringgit 2 juta ringgit kita sumbang 10 ringgit 100 ringgit dengan niat Sebagai sadaqatun jariyah Maka selagi masjid itu Digunakan untuk orang solat Sampai hari kiamat kita dapat pahala Membina masjid Siapa membina masjid walaupun sekadar sebesar sarang burung sekecil-kecilnya Allah bina mahligai yang indah di dalam syurga Man bana lillahi masjidan walau ka mih, mih, mihfasi mihfasi Qatatin disebut semikian Seperti sedikit kecil Kadar yang kecil sahaja Seperti sarang burung yang kecil Maka Allah binakan baitan fil jannah rumah yang besar baginya di dalam syurga. Imam Syuuti rahimahullah membuat satu syair. Dia kata iza ma anam laysa yajri alayhi min khisalin ghayru ashri. Apabila manusia mati ada 10 amalan yang boleh menyebabkan pahalanya tak akan putus dan berhenti. Yang pertama ulumun basaha, ilmu yang disebarkan. Yang kedua doa unajli, doa anak yang soleh yang ditinggalkan. Yang ketiga wa ghursun nakhli, menanam pokok pokok yang dia tanam yang dia tinggalkan dia tinggalkan pokok dia mati cucu dia makan anak dia makan nama dia menanam pokok yang keempat sedekahun tajri sedekah jariah itu wakaf yang kelima wirasatu mushafin Al-Quran yang dia warisan wariskan Quran yang dia beli anak, -anak dia guna masa lepas itu ataupun Quran yang dia wakafkan di tempat-tempat orang baca Quran sekarang ni kalau di tahfiz di tempat pengajian agama orang memerlukan Quran terjemah lebih daripada Quran sahaja kerana kita memerlukan Quran untuk kita faham sekali dan untuk kita sebarkan kita wakaf Quran terjemah yang terjemahan bahasa Malaysia seperti Pimpinan Ar-Rahman cetakan dia seperti Al-Quran biasa Al-Quran mula dengan akhir kemudian makna di bawah makna kelilingnya ada sekarang ni Quran yang sedemikian untuk orang baca serta faham maka dia masuk dalam mira satu dah lima yang keenam ni ribatu thagri membuat tempat di perbatasan sempadan negara Islam untuk diduduki oleh tentera bagi mempertahankan negara Islam buat ribat jadi ribat ni ada makna sedemikian makna dia perbatasan Ataupun ribat dengan arti membina tempat pengajian Tempat orang mengaji agama untuk membina agama Ada disebut ribat tarim umpamanya. Ribat tu nama pusat pengajian Wahafrul bi'ri dan menggali perigi Perigi zaman dulu ketika orang guna perigi Zaman sekarang orang buat telaga boring Air yang diambil untuk kegunaan satu pondok, satu mas satu masjid Ataupun orang buat bagi penapis air Untuk diminum air panas, air sejuk Untuk diminum di tempat-tempat ibadat Nama dia hafrul bi'ri Atau ijra'u nahri Atau mengalirkan sungai Berapa dah? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan Lapan dah Tinggal lagi dua kami, Nur Family ingin membuka peluang kepada anda untuk berinfak. Sesungguhnya, pahala infak itu akan senantiasa mengalir sehingga hari kiamat. Dan dermakanlah hartamu di jalan Allah dan janganlah kamu sengaja mencapakkan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tangan sendiri dan berbuat baiklah. Sesungguhnya Allah menyukai orang yang berbuat baik. Wabaitun lil gharibi banahu ya'wi Yang kesembilan, membina rumah untuk disinggah oleh orang musafir rumah persinggahan kita duduk di Perak orang Kuala Lumpur nak pergi Kedah singgah di Perak bermalam di tempat bilik yang kita buat untuk tetamu tinggal tanpa bayaran ada depan rumah kita ataupun bilik itu di di masjid surau kita ataupun kita buat bilik khas di rumah kita ataupun kita buat bilik khas depan rumah kita yang penting tempat persinggahan gharib orang yang merantau tak perlu duk homestay kena bayar duit, duk hotel kena bayar duit. Duk rumah bilik yang kita siapkan khas untuk tetamu. Kita buat rumah, kita buat 4 bilik. Satu untuk kita, satu untuk anak lelaki, satu untuk anak perempuan, satu lagi untuk tetamu. 4 bilik. Maka rumah tetamu tu selagi mana tetamu masih singgah, dia masih wujud, kita dapat pahala kerana memberikan layanan yang mulia kepada tetamu wabina atau bina' mahallu dzikri membina tempat zikir. Wa Quran al Karim atau membina tempat baca Quran, tempat mengajar Quran. Ruang tamu di rumah kita kita buat khas ni untuk mengajar Quran. Datang orang untuk belajar Quran di sini. Maka ini tempat-tempat yang kita meninggal pahala tak putus. berapa? 10 ke 11 Cukup sepuluh Satu, dua, tiga, empat Lima, enam, tujuh, lapan Sembilan, sepuluh, sebelah Sebelah Yang pertama ilmu Yang kedua anak Doa anak yang salih Yang ketiga tanam pokok Yang keempat sadaqah jariah ataupun wakaf Yang kelima Al-Quran yang, diwarisi Yang keenam ribat Yang ketujuh telaga Bi'ri Yang kelapan sungai Hijra'un Nahri yang kesembilan Baitun dil gharib Rumah tumpangan untuk uh, tetamu Untuk orang yang merantau Yang ke uh, Yang ke Sepuluh Bina tempat zikir Yang ke kesebelas Bina tempat mengajar Quran